Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ah semalam kita telah mendengar perkabaran melalui satu statement yang dikeluarkan oleh Jabatan Peguam Negara Malaysia bahawa kesemua 47 kes melibatkan Datuk Seri Ahmad Zaid Hamidi telah di NFA. NFA ini maksudnya no further action. Tidak ada tindakan susulan atau tindakan lanjutan yang akan diambil terhadap kes-kes ini. Nah, no, kita sebelum ini tahu bahawa semasa perbicaraan, pihak pendakwaan telah memohon untuk direkodkan satu perintah oleh mahkamah bahawa Datuk Satu Seri Zaid Hamidi dilepas tanpa dibebaskan daripada kesemua 47 pertuduhan ini untuk membolehkan pihak pendakwaan meneliti semula kandungan uh, fail mereka dan uh, mengkaji semula sama ada kes ini boleh diteruskan ataupun kes ini tidak akan membawa kepada satu sabitan maka atas asas itu mahkamah telah membenarkan kes ini ditarik balik uh, dan memberi kebebasan kepada pihak penawan untuk memfailkan tindakan ini semula jika mereka dapati bahawa ada asas untuk mendakwa semula Datuk Seri Ahmad Zahid tapi keputusan semalam menampakkan bahawa mereka tidak berhajat untuk meneruskan pendawaan terhadap Datuk Seri Najib Datuk Sri Zahid Perkara ini mesti kita fahami sebagai asas keperlembagaan dalam negara kita Jangan kita komen membabi buta Jangan kita aa, membuat penafsiran kita sendiri tentang situasi yang berlaku Asas kepada kuasa pihak pendawaan atau pendakwa raya ini Terkandung di dalam Artikel 145 Perlembagaan Persekutuan bahawa peguam negara atau pendakwa raya boleh memulakan meneruskan atau memberhentikan mana-mana pendakwaan. Ini kuasa dia yang ada dalam Perlembagaan Persekutuan. Kuasa ini kemudian dimaktubkan di dalam seksyen 3 377 Kanun Tatacara Tata Jenayah. Jadi ini telah diinstitusikan dalam undang-undang kita. Kuasa pendakwa ini bukan satu kebetulan, ia adalah satu yang dihasratkan. Dihasratkan oleh para pembikin perlembagaan kita ini daripada seawal dahulu mengambil presiden daripada negara-negara lain, maka kuasa pendakwa raya itu diwujudkan. Bahawa dia boleh memulakan dia boleh meneruskan dan dia boleh memberhentikan mana-mana pendawaan dan ada hikmah di dalam kuasa ini ada wisdom di dalam kuasa ini kuasa ini bukan untuk memberi kuasa secara membabi buta untuk dilaksanakan secara sembrono kerana perlembagaan mengatakan bahawa hendaklah pihak pendakwa, pendakwa raya hendaklah mempunyai kuasa yang harus dilaksanakan menurut budi bicaranya sendiri untuk memulakan meneruskan dan memberhentikan sesuatu pendawaan. Long, apa yang kita perlu fahami ialah di dalam menjalankan suatu pendawaan, pihak pendakwa raya menerima um, hasil siasatan daripada agensi-agensi penyiasatan seperti pihak polis, pihak SPRM, dan lain-lain agensi siasatan semua ini terkumpul dalam satu fail yang dipanggil kertas siasatan ataupun IP investigation papers apa yang ada dalam IP inilah menjadi asas kepada sesuatu pendakwaan di bawah jadi kita perlu fahami ada banyak perkara terkandung banyak dokumen, banyak surat cara intipati dalam IP ini hanya diketahui oleh pendakwa raya ataupun peguam negara mahkamah hanya tahu apa yang dikemukakan di mahkamah apa yang tended in court adalah perkara yang ada dalam pemikiran ataupun yang pengetahuan yang arif hakim sebab itu dia dalam menentukan sama ada untuk memulakan meneruskan atau memberhentikan mana-mana pendakwaan sebenarnya pendakwa raya ataupun peguam negara mempunyai lebih pengetahuan daripada yang Arif Hakim ada orang berkata kes ini telah pun dipanggil untuk membela diri Hakim telah pun membuat dapatan mengapa um, perkara ini harus diberhentikan kerana adakah ini bermakna Hakim salah? Tidak dia tidak bermakna Hakim itu salah apa yang ia sebenarnya maksudkan ialah bahawa Hakim membuat keputusan memanggil Dato Sri Zahid membela diri berdasarkan kepada apa yang telah dikemukakan di dalam mahkamah. Tetapi yang arif hakim tidak tahu apa yang terkandung di dalam kertas siasatan. Pendakwa raya sahaja mempunyai akses kepada kertas siasatan ini. Jadi dalam kertas siasatan ini ada banyak perkara. Contohnya saksi yang memberi keterangan di mahkamah mengatakan sesuatu diterima sebagai benar. Sedangkan di dalam kertas siasatan mungkin ada statutory declaration ataupun uh, kanun uh, ataupun uh, apa ni akuan sumpah bahawa dia telah menarik balik apa yang dia katakan dan enggan bekerjasama dengan pihak penawaran contoh ataupun saksi yang pihak penawaran sendiri dapati sebenarnya bercakap bohong semasa statement dia direkodkan uh, ini semua boleh menjadi pertimbangan semula kepada pihak penawaran tetapi mahkamah tidak mempunyai pengetahuan tentang perkara ini sebab mahkamah mendengar keterangan yang diberikan di dalam mahkamah dia mungkin berbohong dalam keterangan yang dia berikan mahkamah dia mungkin didorong atau dipaksa dalam memberi keterangan di mahkamah ini mahkamah tidak tahu tetapi pihak pendakwa tahu ada juga keadaan di mana setelah pendakwaan itu dibawa keterangan-keterangan baru muncul kadang-kadang dikemukakan sendiri oleh pihak pembelaan seperti mana Datuk Seri Zahid buat Melalui enam representasi dia sebelum ini Pastinya dia mengemukakan dokumen-dokumen Yang boleh mencanggahi kes pihak pendakwaan Dan ini mahkamah juga tidak tahu Sebab mahkamah tidak punya akses kepada Representasi yang dibuat oleh pihak pembelaan Nah ada juga kadang-kadang kita kata Benda ini punya hikmah kadang-kadang berlaku Keadaan di mana Sesuatu dokumen yang sangat penting Yang perlu Keterangan sokongan diberikan tetapi kita tidak boleh kemukakan keterangan sokongan ini kerana saksi meninggal dunia atau saksi tidak boleh dibawa daripada luar negara untuk memberi keterangan. Ini juga akan membawa kepada pertimbangan pihak pendakwa raya untuk tidak meneruskan pendakwaan. Juga boleh berlaku keadaan di mana sedang satu kes itu dibicarakan berlaku perkembangan undang-undang dalam kes-kes yang diputuskan oleh mahkamah yang lebih tinggi yang memberi kesan kepada kes yang sedang didakwa. Misalnya kes yang dibicarakan di Mahkamah Tinggi tentang satu aspek undang-undang um, tetapi berlaku perubahan undang-undang tu di Mahkamah Rayuan atau Mahkamah Persekutuan yang menyebabkan pihak pendakwaan terperangkap dalam satu situasi mereka sedang membawa satu kes yang akan menemui jalan buntu kerana telah berlaku perubahan undang-undang. Sebab itu saya katakan ada hikmah di dalam kuasa yang diberikan oleh para pembikin perlembagaan ini kepada peguam negara. Jadi kita jangan fikir kita tahu segala perkara. Kita tidak pernah melihat apa isi kandungan uh, kertas siasatan yang dipegang oleh pendakwa raya. Mahkamah juga tidak tahu. Jadi tidak ada guna kita membandingkan tentang apa yang ada di dalam uh, pengetahuan pihak pendakwa raya dan apa yang telah diputuskan oleh Yang Arif Hakim ketika memanggil pendawar, uh, pihak pembelaan membela diri. Ia adalah dua perkara yang berbeza dalam dua ruang pemikiran yang berbeza dalam dua keadaan yang berbeza pihak pendakwaan tahu segala isi kandungan termasuk dokumen-dokumen yang sebenarnya memberi manfaat kepada pembelaan tetapi tidak diserahkan kepada pihak pembelaan dia juga tahu bahawa ada racun di dalam setengah kes misalnya dalam kes ini kita tahu sudah viral satu surat ya, setelah menjadi viral surat daripada Uh, Timbalan Pendakwa Raya Tuan Akram Garib Yang memberi pandangan beliau bahawa Kita tidak mempunyai cukup bukti untuk membawa pertuduhan terhadap Datuk Seri Ahmad Zahid Apatah lagi mendapatkan sabitan terhadap beliau Ini pandangan yang diberikan oleh Timbalan Pendakwa Raya Melalui recommendation yang beliau buat Melalui syur yang beliau buat Sehari selepas syur itu dibuat Datuk Si Zahid telah dipertuduhkan di mahkamah Ada keracunan dalam pertuduhan ini Begitu juga kenyataan yang dibuat oleh Yamat Berhormat Perdana Menteri sebelum ini yang mengesahkan bahawa terdapat banyak racun, terdapat banyak a um, kekhilafan terdapat banyak motif terselindung di dalam pertuduhan-pertuduhan yang dibawa sekitar tahun 2018 sehingga 2022. Dan ini semua memberi kesan kepada kes datuk Dato' Sri Ahmad Zaid. Apa pun saya ucapkan tahniah kepada Datuk Seri Ahmad Zaid Hamidi dan kepada anda di luar sana yang sedang mengikuti perkembangan yang sedang berlaku di negara kita ini jangan bertindak mengikut spekulasi fahami kerangka perlembagaan dan kanun tata cara jenayah dan fahami fungsi dan kuasa yang terletak hak kepada peguam negara terima kasih